Shri Ram. Jai Shri Ram. Bagus sih. Oh, tinggal tinggal tuan dekat tinggal dekat. Bawang bawang. Kain kanta itu betul nadi ya lah. Super kanta itu. Percaya urik ya walau, bayar we, dah. Hello. Hello. Mume. Hello. Ah, mukal baga hati dibe. Madi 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 madi. Ainur. Kita orang lagi ulah. Nodai, hati dibe. Ini nang kal baga baki dah sete. Ainur. Nang tors ni. Ni maci, udah ada phone air mati elinda. Kita apa orang ni? Air putis ka. Eli mume. Ah. Puah. Nodai le. Nodi, tapi dia. Mr. Pundawali. Oh, order tu. Order ni. Order yang mereka lakukan jadi kurang jalan bawa cerita.